Sorotan berita setakat jam 8 malam Selasa 9 Julai 2024. Timbalan Ketua Bahagian Bersatu Segambut Adam Radlan Adam Muhammad telah mengemukakan representasi kepada Jabatan Peguam Negara berhubung 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram dihadapinya ketika ini. Peguam Raja Navaratna memberitahu Hakim Suzana Hussein bahawa representasi itu melibatkan 5 pertuduhan rasuah, melibatkan projek Jana Wibawa dan 7 pertuduhan pengubahan wang haram. Sementara itu, pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia hari ini mengambil dokumen di Kementerian Sumber Manusia dan Perbadanan Pembangunan Sumber Manusia. Ia sebahagian proses siasatan berkait HRD COP seperti didedahkan laporan Ketua Audit Negara 2 Palang 2024 minggu lalu. Ahli Jawatan Kuasa Penerangan Bersatu Badrul Hisham Shahari mendakwa Perhimpunan Rakyat Lawan Anwar yang seterusnya dijangka disertai pemuka atau pemimpin reformasi gerakan diperkenalkan Anwar Ibrahim kira-kira 26 tahun lalu. Badrul Hisham atau dikenali Cik Gubat berkata satu perjumpaan akan diadakan malam ini bagi berbincang dengan lebih lanjut program serta pergerakan masa yang bakal dibuat. Polis menyiasat akaun TikTok palsu yang menggunakan gambar profil dan nama Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah. Ketua Polis Selangor Hussein Omar Khan berkata pihaknya menerima laporan dibuat pejabat Istana Selangor semalam. Kos Tajaan melantik bintang antarabangsa Fan Bingbing sebagai Duta Setiakawan Pelancongan Melaka sempena Tahun Melawat Melaka 2024 mencecah RM498,347. Esko Pelancongan Warisan Seni dan Budaya Abdul Razak Abdul Rahman berkata, bagaimanapun kerajaan negeri hanya membelanjakan RM77,850 atau 16% daripada jumlah keseluruhan kos itu, manakala selebihnya ditanggung beberapa syarikat swasta lain. Demikian sorotan berita untuk hari ini. Untuk maklumat lanjut layari FMT dan ikuti kami di sini.